Hari ini kita bakal akan meninjau apa yang berada di dalam kotak kuning ini. Hai, selamat bertemu kembali di rancangan saya pada hari ini, di mana kita membincangkan tentang video dalam kehidupan seharian kita dan bagaimana kita boleh menjanakan video dan gambar yang lebih menarik untuk bisnes kita, untuk menaikkan sales kita. Dan bagi mereka yang tidak berbisnes, bagaimana kita jana video dan gambar untuk laman sosial kita supaya kita dapat lebih banyak like, engagement dan juga subscription. Nama saya Kion dan saya seorang penerbit filem. Telah 15 tahun lamanya saya berada di dalam industri ini dan khususnya saya menjanakan filem-filem iklan untuk jenama tempatan dan juga jenama-jenama antarabangsa. Jadi hari ini saya akan menunjukkan kepada anda apa yang berada di dalam kotak kuning ini. Dan sebelum tu saya telah juga membuat satu video yang berkongsikan tentang kriteria-kriteria yang penting untuk memilih sebuah kamera phone yang elok. Jadi apakah yang harus dipertimbangkan untuk memilih sebuah kamera phone yang elok? Video tersebut, jikalau anda belum menonton, sila cari video tersebut di dalam di link di mana di dalam video ni, di deskripsi video ni, link itu berada di dalam deskripsi tersebut. Anda boleh menonton kesemula apakah kriteria yang penting untuk mencari sebuah kamera phone yang elok. Jadi setelah beberapa kajian dan juga informasi-informasi research yang saya cari di internet, saya telah mendapati ada sebuah kamera phone yang jenama dia Realme. Ini adalah Realme versi 6. Jadi versi yang paling latest, yang paling terbaru, dan ianya baru di launch pada bulan Mac. Okey, sekarang ini bulan Mei 2020, tahun 2020, dan baru 2 bulan sahaja dia launch. Jadi ini sangat-sangat baru. Okey, dan Realme mempunyai 3 variasi. Dia mempunyai Realme 6, 6S dan juga 6 Pro. Jadi saya telah membeli versi 6 Pro yang paling high end, dan juga harga dia sangat berpatutan. Harganya lebih kurang dalam RM1,300, dan memang saya nampak feature dia setelah saya membaca, memang menakjubkan lah. Jadi jom kita lihat apa yang berada dalam kotak ini dan apakah feature-feature dia. Welcome to the Realme family. Wow, cuba kita lihat. Ini adalah outlook dia. Okay, body dia. Seperti biasa kita mempunyai charger dan juga kabel untuk charging. Dan pada pandangan pertamanya, body dia agak besar, dan size screen ini adalah 6.6 inci. Okay, 6.6 inci, sangat lebar. Dan di depan ada 2 biji kamera selfie. Satunya adalah 16 megapiksel, satu lagi adalah 8 megapiksel ya. Jadi di sebelah sini adalah activation button, dan juga ianya boleh set untuk mengecam kita punya cap jari. Untuk unlock kita boleh setting untuk mengecam cap jari, dan sini adalah button untuk dia punya volume, dan sini adalah untuk SIM card dan juga memory card. Sebelum ni saya pernah cerita tentang storage. Okay, satu daripada kriteria yang penting untuk mencari kamera phone adalah storage. Kita nakkan storage yang besar ya. Jadi yang ini Realme 6 Pro datang dengan internal storage 128GB. Agak besar juga, tapi di sini anda boleh tambah memory card SD, micro SD, sehingga dia support sehingga 512GB. Okay, memory card micro SD sehingga 500GB. Okay, ini adalah SD card slot dia. Jadi ini telah menempati kriteria pertama bahawa storage kita perlu besar, sebab kita nak ambil gambar, nak ambil video. Jadi kita tak nak storage penuh pada pertengahan, kita tengah shooting, kita tengah buat penggambaran dan sebagainya. Jadi kita boleh tambah memory card. Itu kriteria
yang penting yang telah menepati kriteria yang kita sedang mencari. Dari segi belakangnya agak menarik, body dia mempunyai design yang sebegini, di mana jika dipancarkan lampu dia akan ada reflection yang sebegini, agak menarik. Dan dia mempunyai 4 biji kamera di belakang ya. Jadi kamera 4 biji ni satu daripadanya 64 megapiksel, 12 megapiksel, 8 megapiksel dan 2 megapiksel. Kenapa ada 4 biji kamera? Ianya sebab kamera individu ini, setiap kamera ini mempunyai fungsi-fungsi ianya tersendiri ya. Kamera yang paling atas kalau tak silap, dia adalah untuk merakamkan ultra wide angle. Saya kata kita berada di tempat yang agak kecil, di bilik dan sebagainya. Dia mempunyai lens ultra wide angle di mana kita boleh mendapatkan gambar dan video yang sempurna, okey. Dan seterusnya adalah yang biasa. Dan untuk telefoto di mana kita nak zoom, okey, nak zoom in, okey, kita boleh gunakan telefoto. Dan juga micro adalah untuk mendapatkan gambar-gambar yang sangat-sangat kecil ya, micro. Kita boleh test, okey, kita boleh test dan kita boleh tengok di sini ultra micro, di mana kita boleh mendapatkan detail-detail yang sangat-sangat terperinci, walaupun kita zoom sampai dekat-dekat macam ni, nampak? Yes. So ini adalah micro. Ini adalah fungsi micro ya. Jadi dia ada 4 biji lens. Kita boleh, dan itu adalah pandangan pertama dari segi outlook dia. Jom kita test dan kita cuba fungsi-fungsi function dia dari segi kamera, dari segi performance untuk merakam video dan juga untuk merakamkan gambar. Okay. Alright guys, sekarang ni kita tinjau pula function-function kamera yang diorang ada dalam Realme 6 Pro ini. Okay. Dalam Realme 6 Pro ini sekarang kita berada dalam video mode, anda boleh nampak. Okay, video mode ya, video mode. So dalam video mode ini kamera depan kamera selfie. So kamera selfie ada 2 biji lens, 2 biji kamera. Jadi kita boleh, ini adalah angle biasa. Dan jika anda rasa anda mempunyai grup yang besar nak selfie ramai-ramai kita ada wide angle. Cuba nampak sini, nampak sini ada 1, 2, kita tap je kat sini. Okey, kita tap je kat sini. Ini adalah ultra wide angle, nampak? Lagi besar kita nampak lebih banyak. Jadi kamera selfie boleh buat ultra wide angle walaupun dekat mode video memang hebat lah. So okey, ini wide angle dan juga okey, ini adalah angle biasa. Alright. Dan kemudiannya kita mempunyai satu function dekat sini. Okey, ini adalah stabilization untuk stablekan kamera. Misalnya kalau kita sekarang ni bergambar ataupun kita buat video, kita pakai selfie stick ataupun kita pegang je. Okey. So kita tak nak video yang gegar-gegar sangat. Jadi kita turn on benda ni kat sini. Okey, kita turn on. So sekarang ni dia akan kembangkan screen sikit. Dia memang dia punya setting macam itulah. Dia tak wide angle sangat kalau kita guna ultra steady Jadi sekarang ni kita try ambil kamera ni berjalan-jalan ya, tengok steady tak? Steady kan? Tengok background pun tak bergegar-gegar sangat kan? Yeah. Okay, hi. So agak bagus, steady cam dia agak bagus. Okay, kita letak kembali di sini dan kita turn off balik. So kita turn off balik, dia akan wide sikit. Jadi satu lagi function yang saya sangat-sangat suka adalah function dekat sini. Okay, alright, function dekat sini. Ini adalah portrait mode. Di dalam video ada portrait mode, bukan saja gambar. Portrait mode adalah kita boleh fokus di depan dan belakang kita blur out. Biasanya efek-efek sebegini hanya boleh diperolehi daripada kamera SLR, digital SLR, di mana kita ada lens yang aperture dia besar. Jadi dekat ni kita boleh buat digitally Jika kita cuma tekan benda ni,
okay, tekan benda ni. Okay, so kat sini kita nampak tak? Kita boleh adjust. Ini adalah sharp sampai habis. Lepas tu kita letak bokeh dia sampai 100%. Nampak? Background blur dan sharp saya. So memang fokus. Jadi kita boleh record video yang agak hebat, agak stunning. Saya memang rasa dia agak stunning lah, sebab nampak profesional, nampak macam dirakamkan oleh kamera profesional. Manakala ini adalah cuma smartphone, kan? So ini adalah satu function yang saya sangat-sangat suka. Dia boleh bokeh. By the way, ini baru kamera depan, kamera selfie. Belakang punya kamera, dia punya megapixel lagi tinggi dan juga mempunyai semua function-function ini. Alright. So kalau kita turn off, dia akan sharp semula, dan dianya juga boleh dilakukan di mode yang lens, dua-dua lens kita boleh ada efek macam ni. So ini adalah bokeh, ini adalah sharp, ini adalah blur background, dan saya in focus. Walaupun kita berjalan, kita berjalan, masih lagi nampak background kita blur. Nampak? So memang gambaran ni agak cantik sekarang ni, nampak tak? Walaupun office saya sepah kan, banyak benda, tapi sebab dia ada function sebegini, nampak cantik. Okay? So ini adalah function yang saya sangat suka. Okay, ini adalah kriteria yang kedua di mana saya berkongsikan di video yang lepas. Pertama adalah storage. Tadi kita nampak storage, kita memang ada storage yang agak besar. By default dia ada 120GB, 128GB, dan juga ia mempunyai external storage yang kita boleh guna card memory sampai 512GB. Jadi besar storage dia. Dan kedua, kita mempunyai stabilization. Kita mempunyai digital image stabilization di dalam. Dan juga yang ketiga, sekarang kita mempunyai portrait mode di dalam video mode. Okay, bukan saja gambar, dalam video mode saja. So ini memang hebat. Jadi video yang kita boleh record dalam Realme ini adalah resolusi Full HD dan juga 4K. Okay, memang hebat 4K. Tapi 4K kita tak boleh guna function untuk stabilization. Stabilization punya function tidak berfungsi dalam 4K. Cuma Full HD kita boleh menggunakan function stabilization. Jadi selain daripada itu, kita juga mempunyai high speed di mana kita boleh record sampai 60 frame dan juga 120 frame. Yang itu nanti saya akan berkongsikan di video lain. Saya akan berkongsikan macam mana nak guna time lapse, macam mana nak gunakan high speed camera. Yang itu kita akan berkongsikan di video yang akan datang, ya. Jadi anda pastikan bersama saya di episod-episod yang akan datang. Jadi ini adalah function kamera yang saya rasa kamera video yang saya rasa amat canggih dan hebat. Sekarang ni jom kita test pula night mode dia. Okey, night mode maknanya tempat-tempat yang gelap. Kita tengok performance dia macam mana dekat night mode. Alright, jom. Okey, seperti mana yang kita dapat lihat, belakang saya ada sikit lampu, tetapi di depan lampu semakin berkurangan. Ya, belakangnya agak gelap. So kita tengok macam mana prestasi dia, prestasi kamera ini di tempat yang lebih gelap, sama ada dia dapat mendapatkan video yang jelas atau tidak. Okey, sekarang ni tempat semakin gelap, so saya rasa agak okey. Okey, tempat ni agak gelap, di surrounding semua pokok-pokok saja. Okey, tapi masih boleh nampak muka saya. Saya pun berbaju warna gelap, ya. Jadi kamera sebegini untuk night mode masih boleh tahan lagi kot. Saya rasa okey, ya. Kalau dia ada sikit lampu, nampak agak cantik juga, ya. So ini adalah test untuk night mode.
bagi kamera selfie di hadapan menggunakan wide angle. Okey. Tempat-tempat yang ada lampu sikit ni nampak lebih elok. Maknanya walaupun source lampu kurang, tak berapa terang, kita masih boleh dapat satu video yang agak memuaskan lah. Jom kita ke depan tu lebih gelap, ada sikit lampu warna-warni, kita lihat kondisi di sana. Okey, jadi sekarang ni di tempat ni semua adalah fokus saja dan lampu-lampu berada di lantai, ya. Jadi walaupun kondisi sebegini, lampu agak kurang, tapi boleh lagi mendapatkan video. Alright guys, apa yang anda telah tinjau tadi adalah camera mode video. Jom kita try pula mode gambar. Okay? Mungkin anda akan tertanya-tanya, adakah gambar yang akan diambil di kawasan yang segelap begini tak clear, tak jelas, tak sharp, ataupun akan blur? Okay? Jom kita cuba tinjau photo mode. Okay, ini adalah photo mode. Okay, dan seperti mana yang anda nampak tadi, video nampak agak gelap, tapi di photo mode agak impresif. Dia punya function untuk menangkap detail di belakang. Cuba tengok kat belakang. Jom kita try ambil gambar kat sini. Ya. Nanti kita tinjau sama ada blur atau tidak. Okay. Apa kata kalau kita cuba night mode pula? Ini adalah satu function yang special yang untuk gambar di Realme adalah night mode. Okay. Kita lihat apa perbezaan dia nanti. Okay. Alright, jom kita tinjau gambar. Ini daripada night mode sebentar tadi. Okay. Tidak begitu jelas sangat, tapi tak blur sangat pun. Okay. Gambar ni boleh pakai. Dan kita tengok rumput-rumput di belakang juga agak terang berbanding dengan yang biasa. Okay, ini kamera biasa tanpa night mode. Anda boleh nampak rumput tak sejelas yang ini. Okay. Jom kita try kamera yang hadapan pula. Okay. So, ini adalah kamera di hadapan. Kita try mode foto biasa dulu. Kita ambil gambar ini. Okay, sekarang kita try night mode. Okay, jom kita lihat. Wow, sangat-sangat impresif. Anda nampak tak gambar ni? Cantik betul berbanding dengan yang tak ada night mode. Ini tiada night mode dan ini night mode. Gambarnya sangat-sangat cantik. Alright. Jadi boleh dikatakan bahawa kamera ini untuk bergambar ataupun video agak memuaskan, walaupun di kawasan yang gelap. Agak obvious bahawa kamera yang di belakang lebih elok daripada kamera selfie lah. Okay. Megapikselnya lebih besar. Tapi kamera selfie ini juga di kamera mode bergambar, okay, pun boleh tahan juga. Kita cuba ambil gambar yang ini pula, yang ada lampu dekat belakang. Not bad. Sharp juga ya. Sharp juga, dan juga lampu di belakang nampak juga agak terang. So, kamera untuk bergambar kualitinya pas. Alright, itu saja tinjauan pada kali ini di mana Kions berkongsikan tentang
kamera phone yang baru dibeli oleh Kionz, iaitu Realme 6 Pro, ya. Dia dapat memenuhi ciri-ciri, kriteria-kriteria yang Kionz sedang mencari, iaitu sebuah kamera phone yang bagus, harus mempunyai ciri-ciri yang storage-nya besar dan bateri tahan lama, mempunyai image stabilization, dan juga portrait mode dan night mode-nya agak stunning juga, ya. Masa keadaan yang gelap, ya, walaupun lampu berkurangan, ianya juga dapat menangkap gambar dan video yang hebat. Okay, by the way, ini bukan sebuah post yang disponsor atau dibayar oleh Realme. Ini bukan sebuah iklan. Realme tak bayar Kionz untuk membuat video ni. Ianya so happen sebab Kionz sedang mencari sebuah kamera phone. Ianya mempunyai kriteria-kriteria yang apa yang Kionz cari. Itu sebabnya Kionz membeli Realme ini dan berkongsi kepada anda semua, ya. Okey, jikalau saya membeli phone lain yang juga menepati kriteria-kriteria sebegini, seperti Vivo dan sebagainya, saya juga akan buat perkongsian sebegini. Okey, jadi itu saja perkongsian pada kali ini. Harap anda bermanfaat, dan jika anda rasa video ini dapat bermanfaatkan rakan-rakan anda juga, di mana mereka juga nak buat video untuk bisnes mereka, untuk social media mereka, jangan lupa untuk share video ni kepada diorang supaya diorang juga ada satu knowledge untuk mencari sebuah kamera phone yang elok. Okey, dan jangan lupa untuk like, subscribe, dan paling penting subscribe di grup Telegram saya. Okey, di mana setiap kali saya akan bakal memuat naik video-video yang baru, saya akan memberikan notifikasi di sana. Jadi jikalau anda berada di dalam Telegram tersebut, anda tidak akan ketinggalan bas, ya. Okey, so itu saja. Terima kasih dan harap berjumpa lagi di video yang akan datang.